meluluskan peruntukan 69 juta ringgit bagi menaik taraf beberapa infrastruktur dan kemudahan di kawasan Sibuti. Daripada jumlah itu, 50 juta ringgit adalah bagi menaik kemudahan internet terutamanya dalam meningkatkan keupayaan jalur lebar. Kita kali ada, kali si ada. Menang dua, ini dua orang ini. Monsa ada internet. Ayo kau saya ngomong 50 juta untuk kita naikkan taraf internet. Melalui SME, kita akan naik. Kita akan minta syarikat yang ada lesen untuk menaikkan internet di seluruh kawasan seperti itu. Jadi kita gunakan internet untuk pembayaran melalui Sarawak Pay. Kini itu uang cuma menggunakan telepon. Bayar pun pakai telepon. Mana mesti QR code. Enggak kedaya, siap bayar. Beliau berkata demikian pada majlis perasmian program Sejiwa Senada 2018 di Sibuti. Menurut Datuk Patinggi Abang Johari, kelemahan capaian jalur lebar di kawasan tersebut merupakan salah satu masalah yang akan diatasi bagi membolehkan kawasan itu bergerak seiring dengan pembangunan ekonomi digital.